Tanjung Malim, stesen yang terakhir. So KTM Komuter menyediakan perkhidmatan daripada Tanjung Malim ke Kuala Lumpur. Habis saja Tanjung Malim dah tak ada apa-apa. Korang cuma meraiki ETS sahaja untuk ke stesen seterusnya. Itu sahaja perkara saya pada hari ini. Thank you for watching. InsyaAllah semoga kita berjumpa lagi. Salam untuk Wahid Barakatuh. Sampai di sini saja. So thank you for watching video. InsyaAllah semua kita jumpa lagi. Kita malam barang semua.